krok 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 krok. Mantap mantap. Mantap padu. Padu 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 ya. Baling ah. Dah sifu kita. Sifu! Loban, loban, loban! Tu dah sifu kita rancak menjiging. Tak ada air. Mana ni ni? Mewah. Mewah lagi. Zat, zat, zat. Bagi ambil nyawa, kan? Alright, gang. Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera semua. Abang-abang. Abang-abang semua. Okay. Terima kasih kepada anda semua yang tonton video ni. Kali ni kita ada dekat Pulau Rimau, okay? Pulau Rimau. Kita main belakang pulau ni. Okay, kali ni kita ada member kita. Yang PJ hari tu. Tapi video jig tu kita simpan lah. Tak tahu nak edit macam mana, gang. Duk gasak kerisi lah hari tu. Ni kita ada Amin Razak. Ya. Abun. Tokeji. Betul ni Wan, Wan sorang ni. Right? Jadi kami dah sampai dah, dah rehat-rehat apa semua. Jadi hari ni kongsi dekat anda semua macam mana saya main cetak loban. Right. Untuk umpan satu kita buruh dan timbah, satu lagi kita baling ke atas. Kita panggil dia. Right. Macam ni. Ni roti yang kita buruh dan timbah. Kita ramah-ramah dia. Ramah-ramah dia. Lepas tu lagi satu roti ni. Roti ni dah celup ayam. Kita bagi basah sikit supaya dia liat sikit. Nanti bubur kat mata kek okey lah, elok. Ayam ni kita macam ni. Alright gang, jadi sekarang ni kita rasuah roti yang kat atas. Belah atas kan, panggil yang macam anak-anak loban mai. Anak-anak loban mai. So ayam ni tadi yang kita duk ramai-ramai tu. Okay, yang kita duk ramai-ramai tu. Roti dengan ayam tu. Ini kita rasuah kembali. Ha. Jadi kita tunggu lah. Tunggu dia main. Kalau nampak ayam besar-besar tu main, beliau kan. Okay. Right, jom saya kita share setup pula. Setup mancing. Alright gang, jadi tadi sementara nak duduk rasuah loban tu, saya duduk pergi mengai kak. Mencik-mencik sekejap tadi. Okay. Jadi kat sini saya nak share saya punya setup loban. Setup dia macam ni kan. Ni mata kail dia saiz 7. Saiz 9, sorry. Mata kail saiz 9. Yang jenis macam ni. Mata kail saiz 9. Alright. Angler, angler saiz 9. Lepas tu kita ada stopper, kita ada batu ladung, ada pelampung. Dan atas dia tu ada stopper sebenarnya. Tak nampak kan. Atas dia ada stopper. Jadi setting saya macam ni lah. Daripada apa, daripada mentekai ini sampai ke batu ladung ni dalam sejengkai batu-batu ladung sini. Yang tu setup saya. Lepas tu saya guna Queen Teton. Right, Queen Teton 24LB dan Shimano CNR yang lama punya, saiz 1000. Right, jom kita try loban. Go, go. Dia punya bending dia terodoh. Kena guys. Oh, jik. Go, go. Alhamdulillah. Splat edging, geng. Balik ke radio. Alhamdulillah, geng. Ha? Ay, tak ada macam-macam. Alright, geng. Gerut-gerut gang. Guna jig Koburu 15 gram. 15 gram gang. Gari Wan, gari Wan. Sementara kau nak tunggu loban. Dia dah. Kena gang.
campak tau. Oh, geruk-geruk kau ni. Dua geruk-geruk besar. Min. Alhamdulillah, geng. Geruk-geruk besar, geng. Bawah. Oh. Geruk-geruk. Bila ajik kau buru. Clear. Krok. Kita nak balik ya. Letih lah. Letih lah tengok wasrat. Jik keburu, geng. Jik keburu. Air blok, geng. Shadu. Menyirat lagi, geng, kayak tengok. Rumah kali sini, rumah. Ya. Oh, geruk-geruk. Weh, say. Selok ni, goreng. Goreng. Mantap. Mantap padut. Senangin. Senangin, geng. Allah. Wah. Dia loncat kita sikit lah. Eh, campur ni. Alu-alu apa? Serat lagi. Tak tahu laju ke main. Go. Alhamdulillah, geng. Go, ketiga. Look. Okay, geng. Sekali lagi menggunakan jeep koburu. Ya, jeep koburu, geng. Kan? Gerut-gerut. Padu. Jemaah ada bulu-bulu ke? Banyak. Gerut-gerut. Padu, geng. Lampu. Lucu. Putih dia masuk bat. Bola. Ni ada lu nak balas lubang tu ke apa tau? Dapat lubang. Alu-alu nak balas lubang tu. Kan. Lambat air. Temu. Oh. Wih, sangkut. Sangkut. Banyak. Lubang. So layak. Alhamdulillah. Perlawanan. Pedurian dari dapat. Ha? Ya. Perlawanan, guys. Perlawanan. Kalau nak rasa lepas, bubur hantar ke ibu. Karen. Kena you air, Karen. Alhamdulillah, guys. Perlawanan.
Wan, kena wan. Kena. Tarik tak? Sok. Ui. Oh, Allah, wan. Wan. Oi. Oh. Oh la kau ni lo. Hari. Hari. Pandawan. Perlu banan jam, perlu banan. Perlu banan. Perlu banan. Kalau tak dekat sini mata kita kat lampu. Ni ada ikan. Min. Lambat tinggal. Lambat habis ni. Rasuah tu ni. Wah, banyak masuk ni. Okay, gang. Kat ni yang kedua. Oh, baling tepi dia. Baling. Oh. Ya. Yeah. Oh, Wan main ni. Baling ah. Ya ayah tu payoh. Wow. Jaga, dia nak masuk batu bawah ni. Tarik ya. Oh, kalau dia lemah tarik nak atas. Tak. Okey, sikit ni. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah, perlawanan. Perlawanan Amin, perlawanan. Oh, alhamdulillah. Aduh. Ah, mai bawah ni. Tali. Ah, dah. Tarik lah. Eh. Hey. Oh, aku takut dengan ikan ke? Ai, lubang ni tambak apa? Tak. Tak. Oh. Eh.
Amin. Amin. Alhamdulillah re. Masih Amin. Alhamdulillah geng. Beban. Ya, beban. Rezeki. Beban rezeki. Jom. Geng-geng perlubanan, perlubanan. Alun, alun ni. Alhamdulillah, kami pun dah nak balik lah. Dah pukul 5. Okay. Jadi macam itulah perkongsian saya, share lah, share. Saya bukan pandai sangat pun, tapi saya share macam mana saya main loban roti, macam tu lah. Belampung, roti pun semua, mata kei, saiz 9. Okay. Angler, angler, saiz 9. Penat geng. Nak hiking tadi, penat. Jadi saya dengan Amin pun semua, kita dah sampai, kami tunggu boat je lah kalau ni. Right. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe dalam sikit channel. Okay, Man. Okay, alhamdulillah. Hasil hari ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Penat tu lain cerita. Penat tu lain cerita. Okay, geng. Terima kasih kepada anda semua sekali lagi. Kita akan berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.